بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي قال الله عز وجل Ya ayyuhalladhina amanu sattuqullaha wa qul qawlan yuslih lakum a'malakum wa lakum dhunubakum wa wa rasuluhu faqad faza fawzan ba'u assalamu alaikum wa alhamdulillah syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala kita dapat meneruskan kehidupan kita sebagai umat Islam dan melaksanakan titah perintah Allah Subhanahu Wa Taala mendirikan solat isyak secara berjamaah. Insyaallah kita akan sambung pengajian kita dalam kitab Bulughul Maram yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al Asqalani. Kita dah masih dalam bab iaitu bab uh, solat insyaallah minggu ni uh, kita akan habis bab babul mawaqit as-salah bab waktu-waktu solat insyaallah kita akan masuk bab baru iaitu bab azan baki lagi dua hadis insyaallah kita akan baca itu muka surat 61 hadis yang ke-14 Qala musannif rahimallahu nafa'ana bi ulumihi wa ulumikum fi darain qala وعن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة بعد الفجر الا سجرتين اخرجه الخمسه الا النسائي وفي روايه عبد الرزاق لا صلاة بعد طلوع الفجر الا ركعتين الفجر ومثله للدار قطني وعن Amri bin Al-As yang bermaksud diriwayatkan daripada Ibnu Umar iaitu namanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kenapa disebut radhiyallahu anhuma Allah Subhanahu wa taala meridai kepada keduanya kenapa huma iaitu domainnya dua orang kerana Abdullah adalah sahabat sagir sahabat dan Umar pun adalah sahabat kalau radhiyallahu anhu maksudnya seorang. Kalau radhiyallahu anhuma maksudnya dua orang. Kalau radhiyallahu anhum maksudnya ramai lebih daripada seorang. Jadi hadis ini menyebut radhiyallahu anhuma dua orang sahabat siapa? Abdullah iaitu Ibnu Umar namanya Abdullah dan Umar Umar itu adalah sahabat bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tidak ada sembahyang setelah fajar kecuali dua sujud iaitu dua rakaat fajar telah dikeluarkan oleh lima kecuali Nasai dan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abdul Razak tidak ada sembahyang setelah terbit fajar kecuali dua rakaat fajar dan begitu juga yang diriwayatkan oleh Darul Qutni daripada Amru al-Aus, Amru bin Aus. Hadis ini menceritakan larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Asnaani menyebut dalam kitab Subuh Salam nafyun nafi yufidu ila nahyi nafi itu nabi sebut la solata tiada solat La di sini adalah la nafi. Kalau masuk pada fiil dia akan masuk nahi. La nahi dia masuk pada fiil. Kalau masuk pada isim dia akan menjadi nafi. Tiada solat. Penafian di sini menunjukkan kepada larangan. Asal larangan itu adalah tahrim. Kecuali ada dalil yang membuktikan di sana kebenaran ataupun uh, membenarkan perkara itu. Dalam mazhab Syafi'i larangan ini adalah haram. Orang yang solat selepas solat fajar adalah haram hukumnya. Lepas main subuh, semain sunat. Nawafil adalah haram semain sunat. Kecuali orang ini tak semain subuh lagi. Mungkin dibangun lewat dan sebagainya lalu dia semayang. Dua rakaat semain subuh. Maka dibenarkan. Kerana nabi sebut illa illa raka'atain fajr melainkan dua rakaat sembang fajar iaitu sembang subuh cuma di sana ada sebagian uh, ulama nanti hadis yang bawah ini membahaskan bolehkah mengqada solat lail Semayang waktu malam witir dan sebagainya kalau dia tidak solat witir Ataupun tahajud terlupa. Bangun-bangun dah semayang. Sub, maksudnya orang dah azan subuh. Lepas semayang subuh boleh tak qadha? Ini akan kita bahas hadis setelah ini. Cuma dalam adat syafi'i berdalilkan pada hadis ini. Larangan adalah larangan tahrim. Haram. Seseorang yang telah solat subuh. Lalu dia sembahyang sunat. Apa-apa sunat? Sunat ba'diyah ba ke? Sunat Apa sahaja sunat Setelah semangat subuh Kecuali Terbit matahari Apabila terbit matahari Kalau kita tengok dekat pantai tu Kita nampak jelas Matahari terbit Naik matahari Kalau macam tu Dah terlepas daripada Waktu larangan Dia akan masuk waktu isyrak Ataupun waktu duha Jadi waktu-waktu itu dah luar perbahasan kita yang kita sebut ini adalah waktu fajri tulu al fajr ketika terbitnya fajar waktu fajarnya bukan terbit matahari eh waktu terbit fajar ha, sebelum ini kita dah bahas jadi waktu fajar larang dilarang seseorang menunaikan solat sunat kecuali semayang fajar saja hadis yang ke-15 wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Asr thumma dakhala baiti fa salla raq'ataini fa sa'altuhu fa qala shughiltu an raq'ataini ba'da az-zuhri fa sallaituhuma al-an fa qultu afanaqdihima idza fatata qala la Akhrajah Ahmad wa li Abi Daud wa An Aisyah radhiyallahu anha Bima'nahu Hadis ini ada sedikit perbahasan ulama. Ala hal kita baca dulu maknanya diriwayatkan daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha telah berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sembahyang iaitu sembahyang asar kemudian beliau masuk ke rumahku kemudian ia sembahyang dua rakaat maka aku bertanya kepadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab aku menanyakan kepadanya Rasulullah sallallahu wasallam jawab aku terlupa melakukan solat dia uh, menanyakan kepada Rasulullah lalu Rasulullah SAW menjawab aku terlupa melakukan solat dua rakaat sesudah zuhur itu salat sunat ba'diyah. Maka aku lakukan sekarang. Aku bertanya apakah kita boleh mengqadha? Itu Musalamah menanyakan, adakah kita boleh mengqadha dua rakaat itu apabila kita terlewat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab tidak. Telah dikeluarkan oleh Ahmad dan bagi Abu Daud diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Hadis ini ada sedikit perbahasan ulama. Hadis ini dipanggil hadis uh, mudaraj. Kerana adanya ziyadatu rawi. Uh, bukan, ini bukan hadis mudaraj. Hadis ini ada sedikit perbahasan ulama. Uh, sebagian ulama berpandangan menyatakan hadis ini uh, doef kerana diriwayatkan daripada Aisyah tidak menyebut perkataan afanak dihima. Adakah kami qadha apabila kami tinggalkan? Maksudnya riwayat ini adalah ada penambahan. Ala kulli hal fuqaha menyatakan hadis ini adalah khasa isul nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, perbuatan Nabi ini dikhususkan untuk Nabi Kerana hukum asalnya, sebagaimana Nabi sebut Tidak boleh solat selepas solat Asar Tidak boleh solat selepas solat uh, Fajri, solat Subuh Hadis ini menunjukkan Nabi buat Jamhur ulama' menyatakan Perbuatan ini adalah khusus isulin Nabi SAW Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah juga Di mana Nabi SAW menyebut Dilarang Untuk Solat selepas Asar Dan Tawasil Puasa bersambung Sedangkan Nabi buat Tapi larangan itu kepada umatnya Puasa bersambung ni Contohnya Puasa Sunat Maghrib sepatutnya buka Dan sahur Barulah esokkannya sambung puasa. Tapi Rasulullah tidak. Nabi tak buka, Nabi sambung srit je. Ini dipanggil tawassul. Puasa yang waslun, dia bersambung berterusan. Jadi perkara ini dinamakan khosaisul nabi, dikhususkan untuk nabi. Nabi boleh buat. Dan termasuklah sembahyang sunat selepas asar. Yaitu sembahyang sunat ba'diyah zuhri. Ba'diyah selepas solat Zuhur sepatutnya dia solat ba'diah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tertinggal dan Nabi sembahyangnya selepas solat asar. Jamu ulama menyatakan ini khosaisul nabi, perkara yang dikhususkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun kita dilarang. Kerana ada dalil yang menyatakan larangan. al ada sedikit ikhtilaf ulama, ada sebahagian menyatakan boleh. Berdasarkan dalil ini, sebahagian pandangan menyatakan boleh harus seseorang mengqadha ...solat sunat. Termasuklah sunat... ...solatul lail. Semayang uh, malam. Contohnya, witir, kiam... ...tahajud dan sebagainya. Boleh dikodohkan. Ini ada sebagian pandangan ulama' ala kulihal. Dikatakan, ikhtilaf. Jadi, terserah. Siapa yang menyatakan tak boleh... ...dia akan berdalil... ...pada dalil yang Nabi larang. Tidak ada solat selepas solat fajar tidak ada solat selepas solat asar. Siapa yang menyatakan boleh, dia berdalilkan hadis ini. Di mana Nabi solat? Selepas solat asar. Kita dah sebut kaedah apabila bertembung satu hadis larangan, satu hadis lagi menunjukkan Nabi buat. Menunjukkan larangan itu bukan larangan tahrim. Jadi, sebagian pandangan menyatakan haram solat lepas asar. Mereka kata ini adalah khassaisun Nabi, pengkhususan untuk nabi. Orang yang pandangan ulama yang menyatakan boleh mereka menyatakan hadis ini umum. Tidak ada pengkhususan. Jadi ada hal, ini adalah ikhtilaf ulama. Ada sebahagian yang masyarakat yang berpandangan kepada yang mengharuskan maka inilah dalilnya. Ada soalan? Sebelum kita masuk bab azan Kalau tak ada, ya, yep, fadal. Okay. Uh, so, uh, persoalan tadi uh, kalau seorang tu datang makmum datang dah didirikan solat ataupun dikomat, dia tak sempat sembahyang qabliyah fajri adakah boleh selepas sembahyang fajar sembahyang subuh dia solat sunat balik semula sunat uh, qabliyah tadilah itulah yang saya sebut tadi ada ikhtilaf ulama ulama yang menyatakan tak boleh berdalilkan kepada riwayat atas tadi lah lawhul khamsah tadi tu yang menyatakan sembahyang sunat tak boleh nafilah tak boleh didirikan solat selepas sembahyang fajar dalil ini agak kuat kerana diriwayatkan banyak di antaranya hadis-hadis yang melarang ...semayang selepas uh, fajar... ...ataupun uh, selepas asar... ...di antaranya Abi Sa'id Al-Khudri. La salata ba'da subh hatta tatlu asyam. Ini pun larangan. Tidak ada semayang selepas semayang subuh. Dan juga hadis yang kita baca tadi... ...Ibn Umar, iaitu Abdullah bin Umar... ...yang menyatakan la salata ba'dal fajr. Dan hadis yang lain... Jadi hadis larangan tu banyak cuma hadis satu saja maksudnya tak banyak riwayat iaitu berapa riwayat yang yang riwayat yang yang dalam kitab yang dibawa oleh a uh, diriwayatkan oleh Ibnu Hajar al-Asqalani dalam hadis ini daripada Ummu Salamah menambah afana qadhihima ada sebagian meriwayatkan tidak ada ini jadi hadis ini ada petikan ulama dari segi kuat hadis yang menyatakan tidak ada. Jadi uh, sedikit ikhtilaf ulama perbahasan ala kulli hal siapa yang menyatakan boleh qada dia akan berdalilkan pada hadis ini. Cuma hadis ini agak lemah kerana banyak petikan ulama dan lebih kuat qaulul arjah perbuatan ini adalah khusus untuk nabi. Maksudnya sembahyang selepas asar itu adalah pengkhususan untuk orang awam tak boleh. Itu lebih kuat. Kerana pandangan Jamhul menyatakan demikian. Kalau hal kalau ada yang mengambil pandangan menyatakan boleh, terserah. Kerana memang ada ulama yang menyatakan boleh berdalilkan hadis ini. Jadi cuma ulama ikhtilaf di situ adakah perbuatan ini khusus untuk nabi ataupun umum? Jadi dia tidak ada dalil yang cara itlak. Cara uh, nas. Mengatakan uh, khusus untuk Nabi. Uh, ini adalah istihad ulama. Wallahu'alam. Ada soalan lain? Hmm. Okey is, saudara kita tanya berkaitan tentang belakang mutafakun alai rawul khamsah dan sebagainya. Kalau kita jumpa dalam hadis belakang hadis dia akan sebut mutafakun alai apa maksud dia? Kalau dalam kitab hadis mutafakun alai maksud dia diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Maksudnya disepakati atasnya maksud dia. Tapi itu adalah istilah dari segi bahasa itulah maksud dia. Disepakati atasnya. Itu dari segi bahasa. Dari segi istilahnya, hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Kadang-kadang ditukar. Mutafakun ala itu ditukar. Rawahul sahihain. Diriwayatkan oleh dua sahih. Iaitu Bukhari dan Muslim. Kadang-kadang disebut. Rawahul Bukhari dan Muslim. Bukhari wa Muslim. Kadang-kadang terus sebut macam tu. Jadi kalau kita jumpa muttafaqun alai membawa maksud diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Ada soalan lagi? Muslimah ada soalan? Kalau tak ada kita masuk bab azan bab baru bab azan kalimah azan iaitu bermakna i'lan. I'lan iaitu mewar-warkan, mengumumkan mengajak ataupun mengiklankan kepada orang. Itu dari segi bahasa. Dari segi istilah, iaitulah i'lan biwakti salah bilafzin maksusah. Iaitulah mengumumkan, mewarwarkan masuknya waktu solat Dengan lafaz-lafaz yang telah ditentukan dan kalimah azan ini ada Allah Subhanahu Quran dan surah taubah yang ketiga wa adzanum minallahi wa rasulih tapi itu makna memberi makna lain iaitu maksud yang ayat dan ayat ini membawa maksud azan azanum minallah maksudnya Allah mengizinkan cuma yang dimaksudkan azan dekat sini bukan pengizinan maksudnya iklan cuma kita sebut tadi ayat Quran ada sebut cara azan lafaz itu ada sebut dalam Quran. Jadi azan ini adalah untuk mengajak manusia datang menunaikan solat. Memberi tahu kepada masyarakat umat Islam telah masuknya waktu solat. Itulah yang dinamakan azan. Hadis yang pertama dalam bab azan وعن عبد الله بن زيد بن عبد ربه رضي الله عنه قال طاف بي وأنا نائم رجل فقال تقول تقول الله أكبر الله اكبر فذكر الأذان بتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادى إلا قد قامت الصلاة قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنها لا حق الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصحو ترمذي وابن خزيمة وزاد أحمد في آخير قصة قول بلال رضي الله عنه في آذان الفجر الصلاة خير من النوم wa al-ibn khuzaimah an anas qala min sunnati idha qala al-muazzinu fil fajri, hayya al-hayya ala as-salat hayya ala as hayya al falah qala as-salatu khairum min an-naum am ba'd maksud diriwayatkan daripada Abdullah bin Zaid bin Abdul Rabbah radhiyallahu an berkata seorang lelaki berkeliling di sekitarku ketika aku tidur. Maka dia berkata, ucapkanlah Allahu Akbar, Allahu Akbar yang artinya Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Maka disebutlah azan dengan membaca takbir empat kali tanpa mengulang dan menyebut iqamah dengan satu kali kecuali bacaan qaraqah mati salah ulang dua kali. Abdullah bin Zaid berkata ketika aku telah masuk waktu subuh aku menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Nabi berkata sesungguhnya ia adalah mimpi benar telah dikeluarkan oleh Ahmad dan Abi Daud dan dibenarkan oleh Tirmizi dan Ibnu Khuzaimah dan Ahmad telah menambah dengan apa yang diceritakan oleh Bilal radhiyallahu anhu mengenai azan pada waktu fajar yaitu dengan menambahkan kalimah as-salatu khairum minan naum yang artinya salat itu lebih baik daripada tidur dan dari ibnu khuzaimah yang diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu an berkata merupakan perbuatan yang diperintahkan oleh nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila seseorang muazin pada waktu subuh menyebut hayyal al-falah yang bererti mari menuju kemenangan maka berkatalah pula ia as-salatu khairum minan naum yang artinya sembahyang itu lebih baik daripada tidur hadis ini menceritakan tentang yang pertama mimpi seorang sahabat bertemu dengan seorang lelaki lalu lelaki ini menceritakan Uh, mengajar kepada dia tentang cara solat. Ada banyak hadis. Ada sebelum hadis riwayat hadis ini hadis panjang di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan kepada sahabat cara nak mengajak sahabat ini untuk mendirikan solat. Ada yang mencadangkan untuk menggunakan nyalakan api. Dia menyerupai uh, majusi. Ada yang sebagian mencadangkan untuk pukul ataupun guna lonceng menyerupai Nasrani. Nasrani kan diguna lonceng kan. Dan begitulah ada bapa duf gendang ataupun kalau kita biasa kat kampung guna apa? Pukul apa biasa? Kalau tanda ha, nah, ikutlah. Jadi adalah bapa cadangan last kali inilah yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu taala di mana dalam hadis ini meriwayatkan seorang lelaki sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Zaid Abdullah bin Zaid dia telah bermimpi datang seorang lelaki mengajar kepadanya azan Allahu akbar Allahu akbar empat kali tanpa mengulangi tanpa tarji' apa maksud tarji' tarji' ni macam ni Nanti ada hadis hadis ni menceriwayatkan tanpa tarji' hadis yang diriwayatkan oleh uh, lain menyebut adanya tarji' iaitu diriwayatkan oleh Imam Muslim hadis yang uh, diriwayatkan oleh Mahzur nanti selepas ini kita akan baca hadis tu adanya tarji' Jadi yang pertama uh, berkaitan tentang mimpi jadi mimpi mimpi nabi-nabi adalah wahyu. Ada pun mimpi orang mukmin dia adalah alamat. Mimpi orang mukmin ada yang dikategorikan sebagai gangguan syaitan. Ada yang dipanggil sebagai alamat. Dan ada yang dibenar. Di antaranya ini contohnya. Lalu diterima. Dan ada yang mimpi tidak diterima. Mimpi mengarut. Amai kan banyak kan kita tidur mimpi, macam-macam kita tidur mimpi. Jatuh bangunan, sedar-sedar, tak ada pun. amimpi mimpi kena kejar ular, kejar anjing dan sebagainya. Adakah dia benar? amimpi mimpi ni biasanya mimpi gangguan. sebagian dalam perubatan, luar perubatan kata ini di antara tanda-tanda awal nak kena gangguan dengan jin, syaitan dan sebagainya. Alakulihal, itu dalam perubatan. Jadi, mukmin biasanya mimpinya ada tanda, ada, ada alamat. Biasa kalau mimpi alamat ini kadang-kadang dia datang tiga kali berturut-turut. mimpi itu. Jadi dalam banyak kitab contohnya Ibnu Ibnu Sirin dan juga kitab Sheikh Gunaim menulis Ta'wil Ru'yah. Satu buku menceritakan tentang ta'wil mimpi. satu ulama Islam dan Islam menerima. Contohnya kita lihat Nabi Yusuf alaihissalam ini ra'aitu ahada asyara kau khabar. Sesungguhnya aku telah melihat sebelas bintang sujud kepadaku. Ayahnya, ayah Nabi Yusuf mentakwilkan bahawa kamu akan menjadi raja. Dan Nabi Yusuf sendiri mentakwilkan kepada kawannya dalam penjara. Yang dia lihat, burung datang mengambil roti makan roti mengambil roti daripada kepalanya Nabi Yusuf mentakwilkan seorang yang akan dijatuhkan hukuman bunuh dan seorang akan dihukumkan sebagai uh, maksudnya dia dibebaskan dan dia akan berada bertugas bersama dengan raja jadi Nabi Yusuf bertakwil mimpi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mimpi di antara nabi mimpi ketika sebelum Nabi hijrah Nabi mimpi, Nabi berhijrah ke satu tempat di mana subuh tanahnya dengan penuh kurma jadi termasuk juga mimpi Nabi Ismail al-Mimpi Nabi Ibrahim alaihissalam, menyembelih anaknya lalu dia adalah wahyu ini mimpi Nabi-Nabi kalau tuan-tuan mimpi sembelih anak macam ni tuan-tuan Anak kesayanganku Ayah telah tidur mimpi Ayah menyembelih anak Macam mana? Kita nak laksanakan Sembelih Itu mimpi syaitan tu Kena gangguan Tak betul Kita tak boleh buat Ini adalah syaitan Haram kita melakukannya Kerana ini adalah gangguan Jadi Ada mimpi yang diterima Mimpi rasul-rasul Itu adalah wahyu Mimpi awliya Mimpi sahabat Mimpi salafus salih Kebanyakan mereka ini adalah alamat Petanda dan mimpi orang mukmin pun boleh menjadi petanda. Tetapi mimpi tidak boleh menjadi dalalatul syar'iyah. Mimpi tak boleh jadi dalil dalam hujah Islam. Dalil Islam. Contohnya katalah ibadah ini wajib. Dia kata, perkara ini adalah wajib ataupun sunat. Dalilnya mana? Dalilnya saya telah tidur mimpi malam tadi bertemu dengan siapa ikutlah temu dengan Rasulullah ke nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sekian-sekian-sekian dia pula jadi perawi hadis baru tak boleh tak boleh mimpi tidak boleh menjadi dalalatu syar'iah tidak boleh menjadi hujah dalam Islam nak berhujah tak boleh dalalatu syar'iah sebagaimana iktifaa ulama ada empat al-Quran as-sunnah ijma ulama kias dan yang ada ikhtilaf selepas itu ada juga sadu zara'i uh, al istihsan istishab dan sebagainya jadi bawah-bawah itu uh, cuma kita nak sebut kat sini tidak ada ra'yun ataupun uh, mimpi tidak termasuk Ustaz, habis ni macam mana? Ini dia mimpi lalu dia bertemu Rasulullah Rasulullah yang membenarkan. Maka diterima. Kalau kita mimpi siapa membenarkan kita. Dan Islam telah sempurna. Mimpi ini sebagaimana kita sebut tadi pada peringkat awal Islam azan tidak ada lagi. Ikhtilaf ulama adakah azan disyariatkan pada di Mekah ataupun di Madinah? ada sebahagian menyatakan di Madinah ada sebahagian menyatakan di Mekah alakul hal qaul arrajih adalah di Madinah ketika berada di Madinah disyariatkan azan kerana di Madinah lah dibinanya masjid iaitu masjid Quba setelah itu Masjid Nabawi adapun di Mekah tidak ada masjid di Mekah tidak ada masjid Melainkan umat Islam ini sebagai yang diriwayatkan dalam uh, kitab tarikh iaitu uh, termasuklah Rahikul Maktum termasuklah kitab-kitab lain iaitu Nabi akan menjadikan tempat markasnya adalah arqam Ibn Al-Arqam untuk menyebarkan Islam. Jadi tidak ada masjid sebagaimana ada di Madinah. Madinah ini ketika Rasulullah sampai Madinah Islam kuat dan Nabi mendirikan Masjid Kuba. Setelah itu Masjid Nabawi. Bila ada masjid lalu didirikan azan. Jadi pandangan yang menyatakan azan disyariatkan di Madinah itu adalah qaulul rajih, kalau paling kuat. Jadi mimpi diterima ketika ini yang pertama Rasulullah membenarkan. Dan yang kedua ini adalah sahabat. Maka mereka ini ulama menyatakan mereka kulluhum udul, mereka semuanya adalah adil. Tidak ada yang fasik. Adapun kita mimpi kita bercampur. Kita mimpi esok pagi kita kata ustaz saya ni ahli syurga. Jadi tak perlu sembahyang, tak perlu apa dah. Kenapa? Malam tadi saya tidur mimpi jumpa Rasulullah, Nabi kata kamu ahli syurga, Bermula pada hari ini tak payah semayang. Buat apa yang kamu suka. Macam mana? Tak boleh. Walaupun kita kata itu mimpi jumpa Nabi sekian-sekian, tidak boleh. Mimpi tidak boleh dijadikan hujah. Sebagian umat Islam, mereka menjadikan mimpi ini satu darajat seperti dalil Al-Quran. Dijadikan mimpi ini dilalahnya satu tahap dengan dilalatul as-sunnah dan dilalatul al-Quranul Karim. Satu tahap. Ha, yang ni mimpi akuan. quran yang ni dari Al-Quran, ni mimpi. Walaupun bertentangan, dia terima lagi mimpi dia. atas dasar, dia tu telah mengamalkan zikir sekian-sekian sampai tahap bertemu dengan Nabi dan dia yakin itu Nabi dan Nabi telah memberi ilham sekian sekian, sekian. dia pun mengambil, mengamalkan benda itu sedangkan benda itu bercanggah dengan sunnah bercanggahan dengan Al-Quran dan sebagainya maka itu tertolak hadis ini membuktikan mimpi sahabat diterima dan mimpi itu juga disyariatkan untuk dijadikan azan dalam mimpi ini menyebut tanpa ada tarjiah Hadis yang kedua sebab kita nak sambung buat tarjet ni. Wa an Abi Mahzur radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam allamahu azan fa dzakara fihi tarji'a akhrajahu Muslim. Walakin dzakara takbira fi awwali maratain faqat. Rawul khamsah. Diriwayatkan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Abi Mahzur radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan pada dia tentang azan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutnya tentang tarji' ah. artinya berulang-ulang pada dua kalimah syahadah dikeluarkan oleh muslim akan tetapi diucapkan takbir pada permulaannya dua kali sahaja jadi hadis ini uh, menceritakan tentang tarji' ah tarji' ini pada kalimah syahadah iaitu dan dalam mazhab Syafi'i sunat tarji' mazhab Syafi'i mengambil sunat contohnya asyhadu alla ilaha illallah kuat sebelum dia, nak sebut lagi sekali dua kali kan sebelum disebut kali yang kedua disebut perlahan-lahan dulu asyhadu alla ilaha illallah patu baru kuat Asyhadu alla ilaha illallah. Pastu dia pun sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia pun kuat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah diterjemah. Maksudnya dua kali sebelum dia azan kuat dia azan perlahan dulu. Tu disunatkan ataupun setelah itu dinamakan tarji'. Bererti kalau disebut asyhadu alla ilaha illallah tu dua kali kan dalam azan betul tak? Lafaz azan Ashadu as asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah tu tak ada tarji'. Tak ada tarji' macam mana? Asyhadu alla ilaha illallah di pungplahan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah di pungtahan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna jadi itu dipanggil tarji' diulangi satu kuat satu pelahan jangan tarji' dekat kuat-kuat jadi orang ingat mana ni Bilal azan asyhadu alla ilallah empat kali. jadi asyhadu alla ilallah tu dua kali sahaja Cuma tarji' itu diperlahan diulangi balik. ataupun sebelum dilafaz tu dilafazkan dulu. Ini dalam mazhab Syafi'i sunat. Jadi yang meriwayatkan kalau hadis yang menyatakan tanpa tarji' hadis ini diriwayatkan uh, oleh Ahmad Rawahul Imamul Ahmad. Ada pun hadis yang menyatakan tarjiah ulangi diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi kaedah kita sebut kalau Imam Bukhari, Imam Muslim dengan Imam Ahmad riwayat Imam Muslim lebih kuat. Jadi dalam mazhab Syafi'i sunat. Sunat tarji'. Tarji'n ulangi. Allahu akbar Allahu akbar. Imam pun uh, bila pun pelahan balik. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Di, di pelahanlah balik. Asyadu ala ila ala Allah. kuat. Ha, jadi, ditarjiak. Ini disunatkan dalam madhab syafi'i. Dinamakan tarjiak. Apa maksud uh, tarbi Iaitu empat-empat. Empat. Azan takbir empat kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah dua kali dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Empat kali. Nanti dalam... ah, uh, hari lain menyebutkan... ...syaf'an. Maksudnya, genap-genap. Itu -genap. lafaz azan. Ada soalan? Ya. Yep. Ya. nanti kita akan jumpa hadis kat belakang ni di mana Rasulullah menyebut apabila azan lewat panjangkan lama lambat maksudnya lambatkan adapun uh, iqamah lajukan maka uh, tidak ada uh, ulama tak adalah meletakkan kadar muhaddad sebagaimana tajwid uh, kalau tajwid memang dia ada mak asli dua harakat. Ha, contohnya menetakkan demikian. Adapun untuk azan tidak ada cara tahdid macam saya sebut tadi. Ah ha, mak asli kena dua harakat je. Untuk azan ada sebahagian contoh yang kita dengar uh, azan dengan Allahu Akbar Allahu Akbar cuma nyaring kuat. Cuma yang disyaratkan nyaringkan suara dan panjangkan sedikit Uh, lafaznya. Jadi ada sebagian azannya mungkin nak harakat. Allah ataupun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia panjangkan. Jadi ulama walaupun dalam kitab tajwid, mat dekat situ bukanlah mat wajib. Lafaz jalalah tu bukan mat wajib. Dia hanya dua rakaat saja. Uh, dua harakat tapi dalam azan kerana ada dalil hadis suruh memanjangkan nanti kita akan jumpa hadis tu jadi ulama membenarkan termasuk ulama tajwid membenarkan tidak mensyaratkan dekat lafaz Allah lafaz jalalah tu dua harakat saja tidak jadi boleh dipanjangkan tapi uh, untuk makhraj yang pendek jangan dipanjangkan contohnya uh, Ashhadu Allah jangan kita baca ashhadu Allah ah ha, tu dah lain cuma mat tu tak ditetapkan berapa harakat tapi dari segi yang tak mat jangan dimatkan. Ha maksudnya gitu. Ha, yang kita sebut Allahu akbar ha lain itu dah lain dah tajwidnya pun dah salah. Sedangkan hu tu tak ada mat. Kenapa dipanjangkan? yang dibenarkan apabila ada mat kita boleh panjangkan Allah Ustaz, mat kat situ nak halkat ke? tidak, tapi kenapa panjang? Dan untuk azan dibenarkan tapi kalau tempat tak ada mat, jangan dipanjangkan macam saya buat tadi, itu contoh salah untuk azan kerana Nabi suruh lewatkan, Adapun pun iqamah disegerakan Allahu Akbar, Allahu Akbar Asyadu Allah. Jangan ikhamat Allahu Akbar, Allahu Akbar Oh, pening Eh, ini azan ke ikhamat Jadi, dah Nabi sebut Azan dipanjangkan Ikhamat disegerakan Cuma, macam saya sebut tadi Ada tak muhaddad Lafaz jalalah tu berapa harakat tidak berlainan dengan hukum tajwid mad jaiz mad wajib ditetapkan harakatnya adapun azan tidak kalau dengan cuma disyaratkan azan ni mestilah suara nyaring tak boleh azan datang suara bisik je Allahu akbar Allahu akbar tak boleh dia mesti nyaring dan afdalnya tempat tinggi itu nisbah zaman maksudnya dia punya dia, tujuan dia supaya didengar untuk oleh semua. Zaman sekarang, tak perlu pergi ke tempat tinggi kerana kita sudah ada pembesar suara, mikrofon. Jadi walaupun kita duduk sama level tinggi, maksudnya rendah, tapi dengan adanya alat pembesar suara, memadai. Kalau tidak ada alat pembesar suara, maka dia kena berada di tempat tinggi lah. Supaya suaranya boleh didengar sebagaimana dibuat oleh zaman-zaman salafus saleh zaman-zaman sahabat dulu Bilal ini orang yang azan muazin ini dia akan pergi tempat yang tinggi melaungkan azan dan suara orang azan ini muazin ini misilah orang yang suara nyaring didengari oleh orang lain tu kalau nak memilih nanti kita akan pergi tempat bahagian sifat-sifat muazin nanti ada soalan lain? muslimah ada bolehkah muslimat jadi muazzin boleh ke tidak muazzin mesti lelaki walaupun adakah dibenarkan perempuan tidak perempuan tidak dibenarkan menjadi muazzin sebagaimana kita lihat yang berlaku pada zaman kita ini Aminah Wadud yang Setelah mewujudkan satu ideologi, satu fahaman Islam liberal yang terpesong daripada Islam, membenarkan perempuan boleh menjadi imam, menjadi bilal, satu soft boleh campur lelaki perempuan. Ini adalah terpesong. Bilal mesti lelaki. Bilal mesti lelaki. Perempuan tidak boleh. Yep. muslimat hanya dibenarkan iqamah untuk sesama mereka. Adapun bila ada jamaah lelaki, perempuan tak boleh. Perempuan tak boleh iqamah. Walaupun suara merdu macam mana pun. Walaupun suara merdu macam mana pun jadi imam tak boleh. Tak boleh mesti daripada lelaki. Banyak Al-Quran menyebut arijalu qawamuna 'ala nisa Arijal lelaki itu lebih kuat, lebih layak daripada lelaki daripada perempuan arijal lelaki itu lebih layak lebih kuat daripada perempuan banyak ulama-ulama berdalilkan dengan hadis dan ayat Al-Quran mengharamkan seorang wanita mengimami seorang lelaki yang mukallaf tak boleh tak dibenarkan dan Bilal mestilah lelaki soalan Allah. Adakah dibenarkan khunsa? Khunsa menjadi bilal. Masya-Allah. Kala dalam saf ada perbahasan ulama. Saf solat memang ada perbahasan. Ada saf yang dinamakan untuk rijal dan sobi ataupun sigar. Rijal, orang dewasa dan kanak-kanak dan khunsa. Mar'ah belakang sekali. Maksudnya lelaki dewasa, kanak-kanak, khunsa dan perempuan dalam saf ya dalam mazhab Syafi'i dan sebagainya membahaskan adapun untuk azan perbahasan khunsa wallah alam saya tak tak tahu cuma yang uh, dilarang adalah perempuan adapun khunsa wallah alam saya tak tahu wallah alam kalau dalam bab mawaris ada perbahasan khunsa bab mawaris ada bab saf ada bab azan wallah alam ada soalan? Ah, uh, azan dua kali. Insya-Allah kita akan jumpa azan dalam bab azan subuh. Azan dua kali. Insya-Allah kita akan jumpa, kita akan bahas berkaitan tentang azan dua kali. Baca hadis yang ketiga, wa an Anas Radhiyallahu anhu qala umira Bilalun ayashfa'a azan syafa'an wa yutira al-iqamah ila al-iqamah yakni illa qad qamati salah muttafaqun alaih Walam yazkur muslim uh, Isna'a walin Alan nabiya Sallallahu alaihi wasallam bilalan Diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu katanya Bilal telah disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengenapkan bacaan azan dan mengganjilkan iqamah kecuali iqamat iaitu kalimah qad qamatis solah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Dan tiada dinafikan oleh Muslim. Bukan dinafikan. Ya. Walam yazkur Muslim. Maksudnya, Imam Muslim tidak menyebut. Uh, oleh Imam Muslim. Da dan bagi nasai bahawa Nabi SAW telah menyuruh Bilal. Maksudnya, walam yazkur uh, Muslim. Uh, Al-istisna'a maksudnya Imam Muslim uh, mengecualikan Bilal maksudnya tak sebut nama Bilal cuma lafaz riwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim cuma dalam Imam Muslim tak sebut Bilal uh, hadis yang sama satu ada sebut Muslim uh, Bukhari sebut ada Bilal Muslim tak sebut Bilal uh, itu yang dimaksudkan hadis ni menunjukkan bahawa azan genap dua-dua kali الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه Hayya al-falah Hayya al-falah Allahu Akbar, Allahu Akbar La ilaha illallah Saya baca ringkas Nanti dua-dua kali Allah Akbar, Allah Akbar Dua kali Asyadu la illallah dua kali Syahadah tu dua kali Dan hayya ala salah dua kali Hayya ala dua, kali Itu dipanggil Syaf'an Maksudnya Genap Syafi'ah Genap Witir pada iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. An la alla illallah. asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayal salah, hayal falah. Witir satu-satu. Jangan hayal salah, hayal salah, hayal falah, hayal falah. Tak boleh. Dia mesti satu-satu. Hayal salah, hayal falah. Kecuali ha, di mana illa kalau dalam lafaz imam Muslim. Istisna kecuali ha, maknanya sama Illa istisna membawa maksud yang sama kecuali kecuali kodokah mati salah kodokah mati salah dua kali kan biasa kita kata kodokah mati salah dua kodokah mati salah, kita sambungkan maksudnya dua kali boleh boleh kita putuskan kodokah mati salah kodokah boleh maksudnya dekat kodokah mati salah dua kali kecuali yang ni je. Yang lain semua witir. Qada qamati salat je kita ulangi dua kali. Ini untuk azan. Dalam ahli sunnah wal jamaah, mazhab syafi'i dan mazhab-mazhab lain, empat mazhab, syafi'i, hanafi, maliki, hambali, azannya sama. Sebagaimana kita azan. Kecuali zaidi dan syiah. Azan zaidi dia ada tambah hayal salah hayal salah hayal falah hayal falah hayya ala khairil amal hayya ala khairil amal ditambah hayya ala khairil amal ini adalah zaidi kalau syiah rafidah lagi teruk kalau dia azan asyhadu an daripada wasyhadu wa anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Ali waliullah dia akan syahadah dia lain ha, itu syiah Rafidah kalau syiah zaidi syahadah dia sama cuma ditambah hayya ala khairil amal kalau tuan-tuan siapa yang pernah pergi ke Yaman Masjid Sanaat mana-mana kebaikan masjid zaidi dia akan azan hayya ala khayl amal macam mana ulama telah uh, fatwa zaidi syiah zaidi dia dikira sebagai hampir dengan ahli sunnah wal jamaah kita imamkan dia pun sah solat kita uh, zaidi <coughs> zaidi cuma sikit lah mazhab dia Allahu akbar diletak tangan bawah uh, dia lebih hampir dengan imam malik yang dilepas. lepas dan azan dia Hayya ala khairil amal akan ada tambah Kalau syiah rafidah Lain Syahadah dia Dia akan sebut Dia bukan asyhadu anna Muhammad Rasulullah Dia akan ada tambah asyhadu anna Aliyah Aliyah Dia akan tukar Muhammad kepada Ali Jadi dia menyaksikan bahawa Ali itu adalah wali Allah ataupun maulullah, maulullah maula wali wali dia jadi itu adalah syiah rafidah kalau kita dengar yang rafidah tak boleh ulama telah fatwa jemaah ulama ahli sunnah wajah menyebut rafidah ini terkeluar maka kita tak boleh mengimaminya tak sah solat kita adapun zaidi masih boleh lagi beza zaidi dengan rafidah dari segi azan saya sebut tadi itulah Azan Zaidi dia akan sebut Hayya ala khairil amal Apa maksud Hayya ala khairil amal Marilah menuju sebaik-baik amalan Kita Hayya ala salah Marilah menuju salat Marilah menuju kejayaan Hayya ala falah Dia tambah satu lagi Hayya ala khairil amal Kalau subuh kita tambah As-salatu khairun minan naum Itu kita tambah itu dia tak Hayalah khairul amal ni Dia azan lima waktu Akan ada benda tu Ini Syiah Zaidi Ada soalan? Jadi Zaidi dia akan uh, Lain sikit lah Daripada azan uh, Sunni Dekat Malaysia ni Saya tak ada kot mungkin tak ada. Tuan-tuan pun mungkin tak tak jumpalah. Masjid yang azan hayya ala khairil amal. Kalau tuan-tuan dengar tu itu adalah Syiah Zaidi. Kebanyakannya azannya macam tu. Kalau Rafidhah dia akan syahadah dia lain. Asyhadu anna Aliya. Aku menyaksi bahu Ali Nabi Allah ataupun wali Allah ataupun Allah. dia akan tukar ke situ. Ah tu kita tak leh ikut. Jadi Hanafi Wallah alam Wallah alam Wallah alam Yep Untuk Zaidi ke Syekh Rafiullah? Oh, uh, kalau ...situasi macam tadi katalah... ...kita berada di tempat... ...orang oh, Rafidah. Oh, Contohnya kita pergi... ...Kum, uh, pergi Iran. Iran ni, dia punya... Uh, ...mazhab rasmi dia adalah Syiah. Kum. Ha, Jadi... ...azan dia macam tu. Dan masjid dia macam tu. Kalau dalam mazhab syafi'i... ...mazhab ahli sunnah macam oh, memang tak sah. Kita tak boleh... mengimami. Rafidah, rawafid, tak boleh. Jadi kita memfarokah semain sendiri. Sama ada kita berjamaah sama ahli sunnah, sunni, ataupun kita semayang sendiri, memfarokah. Memfarokah. Kecuali di sana, kalau siapa yang memfarokah dibunuh, ha, itu lain. Ha, nanti di, dibenarkan ha, dalam bab rukhsah itu, dibenarkan walaupun melafazkan perkara syirik, ha, sebagaimana, dekat, sebagaimana alal yasir. Ha, Amar bin Yasir, Ayah dia disula, semua ayah dibunuh, disula dan sebagainya. Sampai ke ama dia melafazkan perkara lafaz syirik. Tapi hati dia tetap beriman, matmain, iman kepada Allah. Lalu dia datang jumpa Rasulullah, dia bagi tahu Abu Jahal telah bunuh mak dia, sekian-sekian. Dan dia menipu. Sedangkan hati dia beriman kepada Allah. Lalu Nabi, Nabi mengiyakan. Sekiranya situasi macam tu kita boleh buat untuk menyelamatkan diri kita solat sama mereka tapi tak salah solat itu qada ah ha, macam tu itu dari mazhab ahli sunnah jamaah ha. kita tak boleh menjadi makmum kepada rawafid tapi kalau kita jadi imam tak apa dia ikut kita tak apalah dia kita sah katakanlah kita tengah semayang tiba-tiba ada -tiba makmum letak batu depan Rawafid Dia akan semayang Dia akan ada batu dia Batu karbalak Ataupun tanah Daripada tanah karbalak Dia akan letak Dia semayang Dia jadi makmum kita Macam mana? Kita nak teruskan semayang ke Nak pergi halau Nak pergi ambil batu dia Biar tuan-tuan Yang ambil batu dia <gul> <gul> Dia kejar nanti Aha. Jadi buat macam mana Biar dia lah Biar dia Kita imam Kita semayang je lah Walaupun kita tahu Dia tu adalah rawafid Sebab dia semayang Letak batu Biar dia Sah tak solat kita? Sah. Tapi kalau kita pergi, katalah pergi dekat R&R. Tengok dia semayang, letak batu depan tu. Kita alih depan sikit, dia pun jalan ke depan. Confirm, batu tu batu untuk disujud. Jadi kita pun pergi belakang, jadi makmum. Tak sah. Tak, tak boleh. Kerana dia rawafid syiah. Ada soalan? Ada soalan? menambah huruf. Okey. Dalam bab uh, ada ada azan, insyaallah kita akan sampai. Cuma saya ada soalan, boleh tak uh, seseorang azan mengutamakan lagu sehingga makhraj ataupun sifat hurufnya lari? Okey walaupun kita sebut tadi ulama membenarkan dari segi panjang pendek mat ni tadi mat panjang tu lafaz Allah lafaz jalalah tu melebihi dua rakaat dibenarkan tapi dalam masa sama yang tak mat tak di, tak dibenarkan dan makhraj sifat mesti jaga contoh saya sebut <tuh> kalau makhraj tak dijaga akan lari makna contoh lafaz yang betul Allahu akbar kalau dia azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul. Kalau dia panjang ke, dia buat lagu ke, tak ada masalah. Tapi kalau dia buat lagu, lepas tu ditukar makhraj. Contohnya yang salah. Eh? Ini saya buat contoh salah. Kalau sengaja tak boleh. Ini adalah salah eh? saya buat contoh. Akok. Daripada ak, ditukar akok. Daripada kabara, maksudnya besar, akbar, maha besar. Ditukar kepada Qaf Qaf kaf kepada Qaf Qabrun Kubur Maksud apa kubur? Daripada Allah Maha Besar Tukar daripada besar itu Maha Besar Kepada kubur Alhamdulillah Al-Qa'bar al, al, al Lari mana? Disengajakan dosa Ulama' menyebut orang yang sengaja ini Boleh jadi syirik kerana menyatakan kubur. Allah kubur na'udzubillah. Tapi kalau tersalah, wajib belajar. Dan dia, afdalnya, bagi orang lain yang lebih fasohah. Walaupun lagu disedap, tapi maknanya lari. Muzaraknya lebih jauh. Ataupun, Allahu Akbar. Barnya panjang. Salah. Tak boleh juga. Dia kena bar pendek yang panjang tadi melebihi dua hakat, dibenarkan wa asyhadu anna muhammad mungkin dengung dia lebih daripada dua hakat itu ulama masih boleh membenarkan lagi tapi asyhadu an du panjang ha tu salah ataupun a uh, Lari makhras yang saya sebut tadi Di antara lari makna Ak dengan akok tu lari makna hayya ala hayya ala salah hayya ala falah dia ada yang contohnya lafaz yang lari makna kalau kita sebut lari makna memang tak tak dibenarkan jadi kalau boleh ke hukumnya tak boleh kalau dalam masa sama mana paling utama dijaga fasohah makhraj sifat itu paling dijaga. Kalau ada dua pilihan, satu suaranya merdu, sedap tapi makhrajnya, sifat hurufnya, tajwidnya hancur. Satu lagi suaranya lagunya tak sedap tapi sifat makhraj tajwidnya bagus. Maka yang ini lebih aula. Itu adalah lebih aula. Kerana azan ini tujuan dia adalah untuk iklan memaklumkan kepada orang masa waktu bila lafaz mestilah jelas mestilah betul lagu itu adalah hias perhiasan ha, kalau kita azan merdu mungkin ramai yang iyalah dengar dan orang yang paling merdu azannya sebagaimana menyebut iaitu bilal di mana bilal ketika Rasulullah wafat Sekian lama Bilal ni dia tak azan. Bila Hasan dan Hussein memintanya untuk berazan lalu dia menunaikan permintaan. Bila Bilal azan ramailah umat Islam ahli Madinah menitiskan air mata, menangis kerana mengenangkan zaman silam, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bilal di antara suara yang merdu. Jadi kita disunatkan azan dengan mengelokkan suara. Kerana dalam azan ini, sebagaimana memang hadis ini khusus untuk Al-Quran, Laisa minna malam yataghanna bil-Quran. Bukan di kalangan kami orang yang tidak mengalunkan bacaan Al-Quran. Bukan di kalangan kami orang yang tidak mengalunkan bacaan Al-Quran. Maka disunatkan bacaan dengan merdu dengan baik, dengan elok maka dikiaskan juga dalam azan. Jadi walaupun alunan suara merdu dan lagu itu disunatkan, kena jaga tajwid, jaga makhraj. Jangan sampai lari makna. Kalau lagu saja dijaga, sampai makhraj tajwid lari, maka salah. Disengajakan boleh menjadi hukum sama ada uh, Uh, haram ataupun jadi syirik. Macam saya sebut tadi, kalau tukar daripada Allah Maha Besar, tukar kepada kubur, ini adalah telah menyukutukan Tuhan. Allah kubur, na'uzubillah. Kalau disengajakan, uh, tak boleh. Jadi kena jaga tajwid. Alhamdulillah zaman sekarang ini kita lihat dah ada banyak kem uh, uh, dan juga khusus bilal dan sebagainya. Maka ini di antara perkara yang bagus untuk azan cara nanti kita akan jumpa mana azan sunnah Rasulullah macam mana kaedahnya pegang tangannya di mana letak tangannya di mana pusingnya macam mana sunat sifat adab azan nanti kita akan sampai insyaallah jadi saya rasa uh, cukuplah sekadar itu kita baca hadis empat hadis keempat insyaallah akan datang kita akan sambung lagi sifat-sifat dan uh, adab dalam azan perkara sunnah dalam azan insyaallah jadi wabillahi taufik wa diassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim allahumma faqqihna fid din wa alimna fit ta'wil rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wasahbihi sallam alhamdulillahi rabbil alamin